Ya, dan makan itu makan berhibur bukan InsyaAllah. makan pasal apa. Ha kita kat bukan masa makan kena fikir nak bayar berapa, tangan, ha, tak masa, bayar tak bayar dah lah, lah. ya. Ha, ah dah tak payah masak-masak lagi dah apa sebagainya. Kalau stay at home sekarang ni InsyaAllah. adalah yang kena masak. Yes. Ya mak ayah ada yang kata <laughs> apa uh, ni apa peti sejuk tu dia punya pintu nak tertanggal Allah. ya pasal Baj anak baju selalu baju ya baju tak muat ha baju tak muat <laughs> okey jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan mati Allah sekalian alhamdulillah kita bersyukur pada Allah Subhanahu taala ya untuk sama-sama peluang pada hari ini ustaz ya, kita nak memulakan majlis kita dengan baca faham dan amal al-Quran ini dengan ummul Quran al-Fatihah insya-Allah tuan-tuan dan puan mari kita sama-sama baca ummul Quran surah al-Fatihah اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Sebentar tadi kita membaca surah Al-Fatihah ya, memberi semangat kepada kita pada setiap hari tentuan ya. Bila kita baca surah Al-Fatihah uh, minimum pun di dalam solat kita ustaz ya. Sebenarnya Allah nak beri uh, nak beritahu kepada kita ada dua bahagian. Betul. Satu bahagian Allah, hmm. satu lagi bahagian kita. Yeah. Ha, jadi Allah sebenarnya nak memberi tahu kepada kita kita ada bahagian kita juga yeah. ya. Bukan sekadar ada orang cakap kalau baca Quran, hmm. solat ni ini untuk Allah saja oh. kan ya. Iyalah memang kita dapat macam-macam daripada Allah kan itu pun nak berkira kan okey dan Allah beritahu bahawa ada bahagian untuk kita ya bila bercakap tentang ia kena abdua ia kena stain bahagian yang kedua itu ia kena stain itu untuk kita Allah boleh minta macam-macam Ya, salah satu yang kita minta agar Allah memudahkan urusan kita stay at home ya, Ustaz ya dan juga memudahkan urusan bagi frontliners yang berada di depan kita kena doa. Walaupun InsyaAllah. kita dah uh, PKP ketiga, oh, ada oh, setengah orang dia dah tak nak doa dah. Rasa <laughs> macam uh, ada harapan ke kan? Jangan putus harapan pada Allah. Putus harapan pada manusia ni yeah. masa manusia ni lemah. Betul. Ya dan itulah yang kita belajar yang kita boleh belajar daripada cahaya al-Quran. Ah ha, tuan-tuan kalau tidak bila kita makin lama makin makin gelap makin gelap kita akan stres duduk di rumah ini sebenarnya. Okay. Jadi pada hari ini kita akan menyambung bagaimana kita nak melihat lagi cahaya demi cahaya ya daripada Allah Subhanahu taala dalam surah Ibrahim. Hari ini kita nak baca sampai ayat mana ustaz? Mula ayat kita nak mula ayat 10 eh? Ayat 10, 10 ya 10. sampai di hujung program nanti ayat 22. 22 Tapi kita akan mulakan sedikit dahulu ya 10 hingga 15 dahulu. Uh, di mana apakah sinopsis pada hari ini mari kita tengok. Yang pertama kita akan melihat bagaimana Nabi ya uh, berdialog dengan orang-orang uh, yang mempersoalkan tentang uh, ke tentang message hmm. uh, ya yang semalam kita ada bincang hmm. itu iaitu ada orang kata eh saya ragu-ragu uh -huh. ah pada awak ni kan message yang awak bawa ni betul ke kan hmm. apa apa kelebihan hmm. awak pada saya kan uh, jadi itu akan dijawab pada hari ini insya-Allah daripada ayat uh, 10 hingga 15 Kemudian Allah bawakan uh, tentang azab neraka pada ayat 16 hingga 17 ya. Uh, sambungan juga azab neraka itu pada ayat 18 hingga 20 tapi ada kaitan dengan hidup di dunia. Amal orang-orang hmm. kufur itu hmm. dia seperti debu oh, ya. So. Nanti kita akan tengok bersama sebenarnya dia azab itu dah bermula di dunia lagi hmm. ya uh, dan akhirat nanti akan tengok dan pada ayat 21 hingga 22 kita akan tengok azab kiamat ya azab kiamat jadi kali ini ustaz hmm. kali ini dia banyak bercakap tentang azab oh masyaallah ya ha, bila kita tengok mindsetnya ialah apa Allah sayang sangat kat kita hmm. Allah beritahu azab ini awal-awal ha ya bukannya Allah benci hmm. ya bukan eh banyak sangat ayat <laughs> ni macam Allah tak suka bukan, hmm. bukan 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 Allah nak beritahu bahawa ada harapan hmm. ada harapan ya baik jadi ustaz okey baik jom kita baca sama-sama okey insyaallah yang buat dekat rumah Ya Kita sambung bacaan kita Pada muka surat 256 Ya Tuan dan perempuan yang dihormati Allah uh, Ayat 10 Dan kita sambung pada muka surat 257 uh, Sehingga ayat yang ke-15 Ya Baik Jom yang kita Yang tak ada musah lagi boleh ambil Betul ya? Boleh hmm. sedia Boleh buka uh, Kalau kebetulan memang tak ada Al-Quran Dekat tempat kita tu Boleh tengok dekat uh, pintar. Ya, Telefon pintar Telefon hmm. pintar kita uh, Smart Quran saya Smart Play Quran Boleh Al Smart Quran Okey اعوذ بالله من الشيطان الرجيم قالت رسلهم افي الله شك فاطر السماوات والارض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم ويؤخركم الى اجل مسمى قالوا ان انتم الا بشر مثلنا تريدون ان تصدونا تُرِيدُونَ أَنْ تَصُدُّونَا عَمَّا كَانَ يَعْبُدُ آبَاؤُنَا فَأْتُونَنَا فَأْتُونَنَا بِسُلْطَانٍ مُّبِينٍ فأ بسلطان مبين. قالت لهم رسلهم: إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء. وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِرُسُلِهِمْ لَنُخْرِجَنَّكُمْ مِنْ أَرْضِنَا لَنُخْرِجَنَّكُمْ مِنْ أَرْضِنَا أَوْ لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا فَأَوْحَى لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد وَخَابَ كُلُّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ Targallahu alazim pada ayat yang ke-10 hingga 15 ustaz ya. Ayatnya panjang-panjang begitu -panjang ya. Panjang, uh, bagi tuan-tuan yang berada di rumah uh, nak membacanya itu memerlukan kepada samada nafas panjang <laughs> ataupun sahaja. kalau nafas pendek boleh potonglah ya <laughs> di tempat wakaf tidak yang sesuai betul ya kalau ada uh, busah wakaf ibtidak itu mudah ah, sikitlah ya bagi siapa itu. yang ha. tidak memahami kepada istilah ataupun ayat dia dalam bahasa Arab di dalam Al-Quran baik betul tak? jadi uh, Ustaz, kalau kita tengok pada ayat yang ke-10 itu yeah. ya bercerita tentang rasul mereka berkata adakah keraguan, terha keraguan terhadap Allah pencipta langit dan bumi so, ha. dia nak cakap pada orang-orang yang meragukanlah pasal mereka pada ayat yang ke-9 yang kita bincang semalam yeah. ialah dia cakap bahawa uh, inna kafarna dia kufur itu dia cakap jelas-jelas ya -jelas. dia tak ada sembunyi sembunyinya lah. ya dia cakap jelas-jelas bima -jelas. ursiltum dengan apa yang telah di kamu uh, telah utuskan bihi wa inna la fi ya iaitu kami ada ragu-ragu syak -ragu. mimma tad'unana ilaihi murib kami ragu-ragu kat situ jadi dia dia terus attack kepada uh, rasul orang yang membawa kebenaran tersebut jadi rasul membalas dia kata kamu ragu-ragu ke kepada Tuhan yang yang mengutus kami ya fal sama pencipta langit dan bumi. Allah, Allah. jadi rasul ini bercakap dengan penuh yakin Masya sebenarnya ya. bagi kita pada tahun 2020 ini ya. bila kita nak ajak ke arah kebaikan kita mesti yakin bahawa sebenarnya kalau mesej itu daripada Allah kita kena yakin betul kan dan macam mana balasan daripada orang ini ya ataupun rasul menyatakan Allah beri ataupun hantar hidayah ini untuk apa? Ada dua perkara. Yang pertama untuk untuk diampunkan dosa kamu dan untuk beri peluang maksudnya dakwah ini berlaku hmm. itu tanda Allah bagi chance hmm. ha, ya kalau dakwah dah tak berlaku lagi oh. Oh. tak ada peluang lagi oh. maksudnya nanti kita tengok ayat yang kita baca tadi ustaznya hmm. Allah akan hancurkan tempat oh. itu Allah. ya jadi itu sebabnya mengapa elemen dakwah ya perjuangan Nabi Musa kita hmm. tengok semalam hmm. perjuangan Nabi siapa lagi Nuh. Nabi, Nuh, Nabi, Nuh, Nabi Nuh Nabi Nuh ya Nabi Saleh dan kaum Aus uh, Samud, dan sebagainya Nuh. itu. Uh, itu tandanya bahawa Allah nak memberi peluang kepada kita. Betul. Ya? Ha, jadi itu sebabnya, bagi kami tuan-tuan, kalau kitalah, kita dalam konteks kita beragama Islam ni, bila ada orang sampaikan tazkirah, mm -hmm. ada orang sampaikan, jumlah kita pergi solat. Contohnya, ya? ada orang ajak ke ofis untuk eh berhentilah uh, solat ni untuk kita semayang dulu. Berhenti dulu meeting, pergi semayang. Itu tandanya bahawa ada orang mengajak. Masa. Itu pilihan daripada Allah. Hmm kerana Allah nak bagi kita dua perkara. Allah nak ampunkan kesilapan kita dan juga Allah nak beri peluang kepada kita. Ya. Tapi ada balas lagi ni, ada lagi. Dia balas lagi, balas. Dia tak ada puas hati juga. Dia kata engkau ni macam manusia biasa aje. Basharum mithluna. Ah ini macam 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 kami je. Dalam surah Yasin pun cara argument dia, cara hujah orang kalau dia tak puas hati dengan kebaikan yang kita dah buat. Janganlah engkau lebih kurang macam aku je, kan? Dulu engkau perangai macam aku Betul nak ajak aku konon. Perkataan-perkataan itu pernah diucapkan oleh oleh orang-orang yang kufur kepada Allah Subhanahu hmm. taala. Itu sebabnya kita kalau ada orang ajak ke arah kebaikan ustaz ya. hmm. Kalau kita tak mampu buat, kita hmm. istighfar pada Allah dan jangan berhujah dengan hmm. orang tu. Ya, pasal kalau kita berhujah, maka apa yang berlaku? Hmm. Dia dia akan melilit-lilit. Ha, dia kat sini kalau kita tengok pada ayat yang ke-10 tuan-tuan bawah sekali muka surat 256 itu, dia cakap apa? Aa uh, turidun an tasudduna amma kana ya'budu abauna fatuna bi sultani mubin. Ha, dia kata kalau begitu kamu hanyalah manusia biasa, kami ingin menghalang kami, kamu ingin menghalang kami menyembah apa yang disembah daripada nenek moyang kami. Jadi dia beritahu Rasul ini hmm. orang yang ajak kebaikan ni tak puas hati dengan kami dia cakap begitu pula ha ya dan itu berlaku pada tahun sekarang ini 2020 ini kalau ada orang ajak ke arah kebaikan kau ni sajanya nak kacau kami ni kan ya kami kami dah biasa ya. ha kan dan biasa itu istilah di sini abauna nenek moyang hmm. kami orang-orang terdahulu uh. kami CEO kami senior kami uh. ayah kami bapa kami mak kami dah biasa buat jangan kacau kami hmm. ha jadi dah jadi satu budaya kebiasaan dan lepas tu dia kata okay, kalau betul sangat datangkanlah bukti yang nyata. Mm. Kat sini kita dah ada nampak dah cara hujahnya yang tak berapa okey. Yeah. Dia nak bukti yang nyata mm. ustaz ya. Tapi dia dah kata saya akan ikut mak saya. Uh -huh. Uh -huh. awal lagi dah. Awal, awal dah cakap begitu. Yeah. Itu tanda orang itu sebenarnya degil. Mm. Nanti kita akan tengok ayatnya ya. Allah cakap mereka ini adalah anid, orang yang degil oh. melampau-lampau. Yeah pasal apa pasal dia cari dia okey okey ustaz cakaplah apa pun kan ha. tapi saya mak saya dah cakap kan <laughs> cikgu cakap tapi mak saya cikgu saya cakap sebagai ustaz saya cakap ada guna nama ustaz lain pula padahal yang yang ada itu dah dah betul jadi ini pelajaran yang boleh kita ambil agar kita jangan banyak berhujah untuk untuk jauhkan daripada kebenaran ayat yang ke-11 itu ya balas lagi ha oh, ini balas ini cara nabi berdakwah ya nabi menyatakan uh, kata apa memang kami ini basharun mislukum. Yeah. kami ini memang manusia macam kamu Sama. juga Sama. Ha, ya, tak ada dinafikan, tak ada pula kami ni special ke. Ini ya, ya, ya. menunjukkan nabi-nabi ni merendah diri. Ya, jadi macam kita kalau ada orang cakap kau ni ya, nak tunjuk hebatlah ya. apa sebagainya kata, aku macam kau juga itu kan. Macam tak. Macam Quran juga ya, hmm. oh, Bolehlah, boleh lah tak mengaji, tak saya pun macam tuan-tuan juga. sama juga. Dulu, ha, tak pandai juga. Ya, ya. <laughs> tapi lepas tu apa? <laughs> Walakinallahu yamunnu. Ha kan. Hmm. Allah berikan saya anugerah. Ha, kita kena acknowledge kita kena iktiraf bahawa Allah bagi anugerah dan boleh ke tuan-tuan di rumah dapat anugerah? Boleh. Allah yang sama. Allah yang sama. Ha jadi kalau ada orang kata bahawa la kau ni apa sebagainya sebenarnya Allah yang sama sahaja malah bila kita yakin Allah yang sama kita tidak akan bersifat hasad ataupun dengki. Betul. Ada orang tak perhati Ustaz. Ya. Dia kalau orang tu dapat kelebihan dapat kereta ke dapat rumah ke dapat anak ke dapat ya. apa lagi macam-macamlah kan. Dia rasa alah, <laughs> kan kan? Apa kelebihan kan? Ha, Jadi sebenarnya ya munnu Allah yang memberi kelebihan itu kepada hamba-Nya. Allah boleh. Ya. Jadi ini jawapan Nabi, ya, wa ma kana bisultan. Kami ini tidak boleh bawa bukti yang besar, yang hebat kecuali dengan izin Allah. Ha, kalau perasaan bi ini ada kaitan dengan ayat awal tadi bi izni rabbihim ayat nombor satu. Nombor satu. Malam kita dibincangkan ya. kan. Bi izni rabbihim iaitu dengan izin Allah. Allah. Jadi hidayah dengan izin Allah um mukjizat dengan, dengan izin Allah. Jadi sebenarnya siapa yang dapat menghargai mukjizat Al-Quran zaman sekarang ini hmm. itu semuanya dengan izin Allah. Seperti tuan-tuan bila tak sabar lagi nak belajar Al-Quran hmm. ya, tuan-tuan akan rasa mesti ada benda yang istilah bahasa Inggerisnya mind boggling. Hmm. Ha -ha, bahasa Allah. Inggeris juga Bahasa Melayunya yang sampai hati tu macam nak pecah dia ya, al-qur'anil majid demi quran yang majid mm -hmm. kalau ada perasaan itu sebenarnya itu adalah anugerah yang munnu daripada Allah SWT. Allah dah bagi kelebihan pada tuan-tuan jangan di di ketepikan ataupun uh, di di diambil ringan mm -hmm. ya terutama kalau PKP kita naik dah tak ada dah kan uh, rasa macam okeylah habislah quran time <laughs> kan saya dah kembali kepada asas <laughs> jangan jangan pasal apa itu anugerah daripada Allah mm -hmm. dan Wa 'alallahi fal yatawakkalul mu'minun ya orang beriman ini bertawakal dia wakilkan semua projeknya hanya pada Allah. Ya, dia anak punya keluarga dia nak pastikan kita pandai Quran, pandai buat apa sahaja berjaya, dia tak ambil sekadar manusia sahaja sebagai tempat pergantungan. Tempat bergantungnya kembali pada dia. Kembali pada Allah. Ya. Jadi disambung pada ayat yang ke-12 itu Wa malana ala kita bertawakal kepada ya. dan kami ini bersabar atas apa yang kamu sakiti kami ini ulang balik yang awal pada bahagian ayat nombor 5 ya nabi Musa sabar jadi rasul-rasul ini cakap kami akan sabar kamu nak sakitkan hati kami kami akan sabar yang penting apa yang penting wa 'alallahi falyatawakkalul mutawakkilun. Ha nah, itu tandanya orang yang sabar dalam berjuang. Tuan-tuan, ibu di rumah bersabar dengan anak sakitkan hati, para suami, ayah bersabar cari nafkah, kadang-kadang anak tak puas hati, abah kecil sangatlah abah kan <laughs> contohnya dia nak beli lain. Segala kesabaran tuan-tuan atas sakit hatinya itu itu adalah tanda kita ini bertawakal kepada Allah ya maka Allah akan bagi apa nanti Allah akan beritahu nanti tapi sebelum itu pada ayat 13 uh, Allah sambung lagi masyaallah orang yang tidak puas hati dengan orang beriman ini dengan rasul hmm. tadi ini. Hmm. dia bukan sekadar dia berhujah dia kalau dah hujah tak boleh pakai hmm. dah dia cari lain pula cara lain masyaallah dia akan halau ah, ah, dia dah mula guna kaedah fizikal ini hmm. strategi yang Allah bagi tahu ini kaedah orang yang tidak suka kepada kebenaran hmm. ya ah, jadi bila kita dah nampak begini Allah menyatakan tapi Allah akan bantu. Ya, Allah akan bantu pada ayat yang ke a uh, ke-14 yang Ustaz baca awal tadi, iaitu Allah akan tetapkan mereka. Ya, maksudnya apa? Orang beriman ni akan diletakkan di tempat-tempat ini um, apa istilah kat sini? Walanuskinannakum ayat 14 itu ya. daripada perkataan sakana. Ah, sakana tempat tu tempat. ditempatkan tempat. sakinah tenang. tenang Allah akan tenangkan orang beriman di sesuatu tempat itu kerana apa? Kerana mereka ini takut kedudukannya di depan Allah dan juga dia takut kepada janji-janji yang hebat yang menakutkan yang kita akan baca sebentar sebentar lagi. Jadi ini adalah ayat 14 dan Allah cakap sekali lagi pada ayat 15. Ini kesimpulan. Ya, ayat 15 itu apa? Allah beri kemenangan pada orang yang beriman yang menghargai manisnya iman dan bagi orang yang kotorkan dirinya dengan kekufuran Allah akan kata kepada mereka apa mereka rugi kerana mereka ini adalah orang yang degil melampau istilah bahasa Arabnya anid dan jabarin itu maksudnya orang yang kalau tulang dah bengkok ustaz ya dah patah dia nak cuba luruskan jabar ya dia nak paksa juga. Jadi jabarin anid ni adalah orang yang zalim, degil yang dia kalau dengan rakyat tu dia nak paksa rakyat buat segala-galanya, maka Allah kata orang ini akan rugi je. Masya-Allah. Ya. Apa kesannya? Apakah yang akan dapat kepada orang begini? Kita akan tengok kepada kepada ayat 16 17. Ha mari kita tengok sekejap. Okey. Kita baca tuan-tuan dan puan-puan ayat uh, 16 dan 17 saja ya. Okey. Auzubillah من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه وياتيه الموت ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Allah memberitahu apakah balasan kepada orang yang degil melampau ini Jabarin Anid pada ayat yang ke-15 sebentar tadi hmm. iaitu Jahannam oh, Amat mengerikan Allah menyatakan dalam ayat ini wa yusqa min ma'in sadid dia Allah. akan minum air apa ustaz? Nanah. Nanah. Allah ya yeah, nanah ni maksudnya kalau luka tu mm -hmm. kalau ada ni kan yeah. yang kuning-kuning tu ah ha, itulah yang diminum. Allah Allah nauzubillah misalnya dan perkara ini Allah beritahu mengapa jadi begini kerana mereka tidak tidak merendah diri mereka rasakan bahawa dapat air di dunia dia yeah. nak sombong yeah. maka akhirnya dapat nanah diteguk nanah itu nyaris-nyaris tidak boleh menelannya ya dan datanglah maut kepadanya dari segenap penjuru dia rasa macam nak mati dah ya. tapi tak mati-mati Allah, Allah ya ha dia kalau dalam keadaan sekarang ada sahabat-sahabat kita yang mengalami cabaran ya, sakit apa ke ya, ya. kalau akhir sekalipun akhirnya ya. kita harapkan kesihatan ya, ataupun kalau, kesihatan. kalau pergi ya. itu saja ya, ya insyaallah moga-moga Allah terima amal tak diampunkan dosa ya. tetapi yang ini tak mati-mati di hadapannya ada azab yang pedih inilah balasan yang Allah beritahu untuk kita selalu menghargai iman dalam hidup Masa kita jangan menafikan kebenaran. Sebabnya tuan-tuan, kita ingin melihat sambungan keluarga ini ya, apakah berlaku macam mana Allah beritahu tentang cabaran-cabaran di hujung nanti bagi orang yang tidak beriman. Kita bersambung sebentar lagi dalam Malaysia Quran Time Musaadah Covid-19. Kembali kita dalam Malaysia Quran Time Musaadah COVID-19 pada surah Ibrahim surah ke-14 surah makiyah yang membina keimanan dalam diri kita membina motivasi Ustaz yes. ya yes. bila cakap tentang iman ini zaman sekarang istilahnya ah. motivasilah yes. ya untuk kita sentiasa nampak yang lebih jauh lagi oh. dalam hidup kita bagi tuan-tuan yang berada stay at home ya kita terus bersemangat walaupun kita mungkin berubah new norm kita ya new yes. normal biasanya orang bersalam Allah. kita begini yes. je Ustaz ya okey yes. ataupun kena duduk kat rumah sepatutnya ayah kalau hari ini hari Ahad yes. maksudnya Esok hari Isnin 30. dah pergi kerja dah Betul, ni so, kan tapi ini dah berapa hari 30. dah dah 20 eh lebih, dah, 30, 30 dah, lebih hari dah, dah ya 30, 30, lebih, lebih, hari dah. Dah, ya. 30 ha. lebih hari ini ha. maksudnya ini adalah satu perkara yang baru so. tetapi kita yakin bahawa kita boleh bersama dalam memastikan cabaran ini kita hadapi dengan baik dengan doa kepada Allah Subhanahu taala. Dalam bahagian sebelum ini kita berbincang tentang Mereka. apakah yang kena kepada Mereka. orang yang kufur Ustaz ya. Minum nanah yang amat teruk dia minum itu istilah Mereka. tadi pada ayat yang ke-17 yatajarra'uhu ya. Yatajarra'uhu ini maksudnya ialah dia minum tersekat-sekat. Allah. Ya ha dia Ah, gitu, Saya, kalau anak yang tak suka makan ubat ah, tu yalah. dia minum tu oh, dia, minum dia rasa, dalam dalam, tak, nak, tak nak dan ini berlaku kerana apa kerana dia haus memang haus, ah, ya memang dia dahaga tetapi kerana tak ada benda lain yang ah. boleh diminum, ya ingat kalau mana lah tahu boleh yeah. masuk juga tetapi Allah beritahu perkara ini sebagai satu azab, sebagai satu azab mengapa kerana di dunia ini dia tersekat-sekat hmm. untuk menyambut kebenaran daripada Nabi malah dia menghalang dan menghalau orang-orang yang sepatutnya membawa kebaikan kepada kepada mereka. Jadi ustaz kali ya. ini kita nak menyambung pada ayat 18 hingga 20 okay. ya. Di mana pada kali ini kita nak melihat apa yang berlaku kepada amal orang kafir ini hmm. orang yang tak beriman okay. ya walaupun ayat ini untuk orang tak beriman orang kafir okay. tapi kita pun akan kena ambil pelajaran Betul, ya baik baik okay. okay. kita sambung tuan-tuan dan puan-puan uh, ayat 18 di muka surat 257 hmm. kemudian sambung pada muka surat yang 258, 258 ya mm -hmm. auzubillahi minasyaitonirrajim مثل الذين كفروا بربهم اعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد الم تر ان الله خلق السماوات والارض بالحق ان يشا يذهبكم ويات بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز صدق الله العظيم Surah Allahul Azim pada ayat 18 Allah membawakan kepada kita perumpamaan untuk kita ambil pelajaran ya perumpamaan kepada apa yang dikufurkan ya orang-orang kafir orang yang tidak beriman kepada Tuhan mereka ya perumpamaannya apa Amalan mereka itu a'maluhum. Allah beritahu di sini, ya, amal ini ustaz daripada perkataan uh, a'maluhum daripada perkataan amal, ya. Amal ini sesuatu yang kita biasa buat. Ha, bahasa Inggerisnya habit, bahasa Melayunya tabiat. Lah. Ha, dia bukan sekadar sekali-sekala. Ha, tabiat, ya, dah biasa. Jadi tabiat amalan yang yang dibuat oleh orang yang kufur ini seperti debu masyaallah debu eh debu ni dia kalau dia dah bertiup ya. Ini kalau kita bayangkan di padang pasir lah kalau ya. ustaz pernah pergi ke umrah kan <laughs> kalau pergi ke padang pasir ya. tu kalau dia tiup tu tu oh. tu kan dia memang pergi. Habislah dan kalau nak pergi cari nak kejar balik tak memang tak ada lah kan. Okey memang habis. Dan kalau cuba Tuan -tuan, ustaz katakan hmm. ada telefon lah. ada telefon. Okey okay. letak dekat padang pasir hmm. kan. Katakan tertinggal lah kan. Makan-makan apa nasi mandi ke nasi apa ke tertinggal Kat ha. padang pasir ni. Tiba-tiba berdebu debu tu tersiup. Lepas tu nak cari telefon tu rasanya ada harapan ke tidak? Sallallahu yeah. alaihi wasallam. Ya. Mesti hilang je kan. Jadi ini adalah satu perasaan lebih daripada itu betapa tidak ada ni lainnya la yaqdiru na mimma kasabu ala syai. Hmm. Apa usaha yang kita nak buat nak cari telefon tu memang hmm. dah habislah beli baru je lah sah. <laughs> beli baru je. Itu kalau boleh beli baru. Allah. Tapi di akhirat ini Allah, Allah cakap habis. Allah cakap zalika huwa dhalalul ba'i. Inilah kesesatan yang amat amat jauh. Eh, perkataan ini macam ayat nombor tiga. Betul, Ustaz. Ustaz, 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 jumpa, Ustaz, kan? Ustaz, Ustaz, ya. Kalau tuan-tuan uh, buka pada muka surat 255, Sama ayat tiga, ya. ada istilah fi dhala lim Di akhir ayat juga. Ya. Di akhir ayat, Allah cerita tentang orang yang kufur itu ada tiga perkara. Kufur. Ya, cinta kepada dunia, ha. menghalang kepada hmm. jalan kebaikan hmm. pada Allah dan juga dia membengkokkan jalan. Mem Jadi memesongkan memesongkan ha, membengkok memesongkan kalau orang nak buat baik dia pesongkan oh. agar orang tak bayarlah baca Quran kan. <laughs> dah dah jomlah kita dah lama dah dalam rumah ni. Dah lah kita pergi buat lainlah <laughs> kan. Kalau ada orang yang buat begitu sebenarnya memang apa kalau di Terengganu cakap hmm. kalau uh, apa ini istilahnya sesat yang jauh dia macam berat nanang berat nanang berat. ah saya pernah dengar tu tapi saya nak kena tanya pada <laughs> yang empunya lidah Allah ya. Rabbi jadi tuan-tuan sekalian macam mana saya saya berat berat nanang, berat nanang. diulang balik pada ayat nombor berapa tadi ayat nombor 18 18 dan Allah kata Allah Uh, bila dalam al-Quran tuan-tuan bila Allah bawa balik suruh kita tengok hmm. dia lebih kurang bawa anak-anak kita tengok balik kan happy-happy hmm. tu hmm. sebenarnya Allah nak beritahu pada kita tolong sekolah balik semula. Ya. Ha, belajar balik semula. Cuba tengok kepada langit bumi Allah ciptakan ini ya, dengan kebenaran. Apa maksud dengan kebenaran? Maksudnya ia bukan main-main. Betul-betul dibuat ini ada tujuan. Hmm. Bila Allah kata perkara begini, Allah satu berkuasa. Hmm. Kemudian ada tujuan. Tujuannya maksudnya untuk memberi manfaat kepada kita. Hmm. Agar kita boleh kembali balik kepada pencipta. Allah cakap, kalau Allah nak buat balik semula, hmm. Allah boleh je. Engkau yang degil hmm. ni, Get out. <laughs> boleh je kan. Dia lebih kurang pasal. Bos suruh buat kerja. Pasal tak nak buat kerja. Kan. Yeah. Saya okay. boleh. Wayat tibi khalqin jadid. Allah cakap kat situ. Kami boleh. Jadikan. Uh, orang yang baru. Saya boleh ganti je. Pekerja baru tau. <laughs> kan? Kalau orang. Kalau bos cakap pada pekerja. Begitu. Kira. <laughs> Ya. Alailaha tadi surkullah inna innallillahi innailaihi raji'an ya. Jadi itulah yang Allah sedang sampaikan kepada orang yang tidak beriman dan mesej kepada saya dalam membaca ayat ini sebenarnya uh, jangan main-main. Kan? -main. Ya. Jangan main-main tentang tentang menghargai iman dalam kehidupan. Masya-Allah. Ya dan salah satunya ialah perkataan baik yang kita akan baca pada siri ketiga nanti Ustaz ya iaitu salah satunya Quran nilah. Quran ini bila kita hargai, kita sebenarnya sedang bercakap tentang al-haq. Ya. Dan Allah cakap tadi kalau Allah nak jadikan yang baik tu orang yang suka baca Quran, orang yang suka buat baik ni, kata Allah pada ayat 20 itu wa madzalika 'ala allahi bi'aziz. Masya-Allah. Allah tu memang dah perkasa pun boleh je Allah. ya. Dan surprising dia terkejutnya ataupun ialah uh, bila saya fikir-fikir balik uh, COVID-19 ni ustaz ya. Allah. Ya. Hmm. Allah boleh. Jadi tiba-tiba je ada Malaysia Quran Time nah, kan. Tiba-tiba je ada orang boleh duduk depan TV Allah. dengan Allah. air sembahyang Allah. ya seperti tuan-tuan yang berada di rumah pegang Facebook sekarang ni, Insya buka Quran, tengok ya. kan Allah tu aziz kan. Memang ya. Allah boleh buat. Subhanallah ustaz. Ya? Jadi kita perlukan Allah. Betul. Allah tak perlukan kita. Sebabnya iman itulah sebagai tanda bahawa kita perlukan Allah. Kita kejar betul-betul apa yang berlaku di akhirat nanti Allah tambah lagi ini ya sebelum Allah beritahu tentang ganjaran syurga hmm. kita tengok ayat 21 dan 22 Saat. baik insyaallah terima kasih Ustaz Fazrul subhanallah hikmah Allah Subhanahu taala kurnia pada kita uh, dan saya tertarik Ustaz dengan uh, perkongsian di Facebook Ustaz uh, satunya antaranya uh, puan Ain Mustaqim ni Ustaz dia tanya ni Ustaz uh, kenapa baca tadi tu ayat 18 karomadin uh, kenapa ada nun cakap? Hmm. Okey, pada kalimah ayat yang ke-18 karamadin ishtadda itu adalah pertemuan uh, dua sukun ataupun nama dia iltiqa as-sakinain sukun yang mana karamadin tu baris dua bawah tu asalnya dan nun nun mati nun mati bertemu dengan Alif tu kalimah ishtadat ada alif tu kan ada wasal tu kan. Jadi dia tak dibaca. boleh baca karamadin tak boleh baca. Okey. Jadi diganti dengan nun kecil ataupun nun wiqayah dipanggil baris bawah. Karamadin ishtad. Karamadin ishtad. Di ha. kan. Dalam al-Quran kurang lebih jika saya tak silap ada 33 tempat. Oh yang um, jenis begini. Yang eh? macam tambah nun kecil ni. Nun kecil. Salah satunya dekat sinilah karamadin ishtad. Ha. Hmm. So nama dia iltiqa as-sakinain secara ringkasnya. Bertemunya dua, dua huruf yang sukun. Duru, dua huruf, uh, huruf, yang, huruf yang, yang, mati kan. Ha, yeah. Din tu asalnya danun. Ha, hmm. uh, kan sekarang bari dua kan. Okey. Okey. Boleh eh? Secara ringkasnya lah. Ha, uh, nanti hmm. boleh. Boleh FB nanti untuk penjelasan lebih ni lagi. Jadi kita nak sambung saya. ni tak ada soalan kuis. Oh, tak, tak, soalan tak kuis ada soalan kuis. Ha. Boleh cari lagi 32 tempat. 32 <laughs> tempat. <laughs> Okey. Insya-Allah kita sambung uh, ayat yang ke-21 dan 22 saya. Ya. Yeah. Walaupun dua ayat tapi dia hampir separuh muka surat. Hmm. Panjang saya. <laughs> Jom kita baca. Auzubillahi <laughs> وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء ؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص وقال الشيطان لم ما قضى الامر ان الله وعدكم وعد الحق ان الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فاخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان الا ان دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا انفسكم ما انا بمصرخكم وما <سرخي> إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب صدق الله العظيم Subhanallahul Azim dua ayat yang panjang sebentar tadi ustaz ya ayat 21 22 pada hari ini kita membicarakan membincang dalam peristiwa di hari akhirat nanti ya Allah uh, tadi dah beritahu tentang suruh tengok pada alam ini Allah bawa balik kita kepada peristiwa di akhir akhirat ya ini adalah back to future ya Allah beritahu awal-awal perkara samiyah kita tak tahu perkara ini kecuali diberitahu oleh Allah kita dengar daripada nabi dan nabi pun dengar daripada jibril daripada Allah Subhanahu jadi apakah dalam ayat 21, wabarazulillahi jami'ah. Mereka akan berhadapan, InsyaAllah. akan bangkit menghadap Allah, ya semua sekali. InsyaAllah. Semua sekali, yang beriman tak beriman. Dan kalau yang tak beriman ini, orang yang lemah dia akan cakap kepada orang yang istikbaru ini, orang yang sombong. Ha, ya, pasal yang tadi kan dah dia cakap kan, orang InsyaAllah. sombong ini yang pertama dia mula-mula dia degil InsyaAllah. tadi tu, dia menghalang, kemudian dia pergi halau orang tu, itu orang sombong Allah beritahu kerana kufur maka orang lemah yang ikut orang sombong ni hmm. orang yang kufur ini dia kata eh kami bersama kamu dulu. Hmm. Kan kami kan geng kamu saya ikut saya follower kamu <laughs> ha, ha ya harapnya follower Ustaz kita di <laughs> kat Allah Facebook Allah adalah Allah. kita jangan-jangan jadi orang yang sombong Ustaz ya kan? nanti kan kesian follower kan Allah Allah. tapi kalau follower ke arah kebaikan moga-moga ya. kitalah orang itu hmm. ya Maka apa kata follower dia? Ha follower dia, <laughs> fa hal antum muqnunanna anna min azabillah. Ya, boleh tak kamu ni selamatkan kami ya uh, daripada azab, ya, azab. ini? Ha, bercakap tentang azab ini ustaz ya. kalau ini azab di akhirat teruk sangat ya. Kita lebih kurang kalau katakan kita lah. kita sekarang tak boleh berjalan kan, tapi katakan kita berjalan kemudian kena tahan dekat immigration. Hmm. Ya, kan? Ha, ada anak, anak ni kat lambang lemah lah ayah hebat eh, macam mana pun kalau katakan dah kena tahan mm. boleh tak selamat tak boleh tak boleh kalau katakan dah kena tahan kena balik balik boleh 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 tak <laughs> boleh keluar pasal PKP ha contohnya kan dan lebih daripada itu sekarang zaman COVID-19 Ustaz, ya mm. sebenarnya orang lemah ke orang kuat ke ada pangkat ke tak ada pangkat ke zaman sekarang ini tak berapa tak ada siapa yang ya. boleh selamatkan antara Allah satu Allah sama Allah. lain kecuali mesti minta bantuan daripada Allah, Allah. Allah. Ini baru satu ujian Allah kecil. Allah. kecil. Ya. Belum lagi azab yang kat sini tak ada tak ada apa istilahnya ya. tak ada patah balik. Ya. Ha, tidak ada ya. patah balik. Jadi di sini kata orang yang yang sombong tadi tu dia kata uh, qalu lau hadanallahu lahadainakum kalau Allah dah beri idea pada saya dia mesti dah bagi idea pada kamu Betul. ha kan jadi kat sini dia dah ngaku dah dah ngaku dah sebenarnya hidayah daripada Allah hmm. hidayah untuk iman ini amat penting dan kat sini masing-masing dah dia tak ada dah anak aku akan jaga kamu tak kita ada. jaga kita kita jaga kita ni dekat sana dah tak ada dah, tak ada dah. kat sini sahaja Insya yang kita Allah. boleh kita jaga kita ya tapi orang beriman bersama dia hmm. boleh memberi manfaat ya memberi manfaat Okey. Sawaa'un 'alaina ajizinaa ha, ak. Sini perkataan yang menarik ayat yes. 21 itu ada istilah yes. ajizinaa yes. am sabarna malana ma mimma ya. Masyarakat. Kami tak sabar ke kami sabar ke sama saja. Mm -hmm. Tak ada tempat untuk kita selamat pasal habis dah. Masyarakat. Ha ini satu ayat 21 ni cerita tentang putus asanya, mm -hmm. betapa peritnya bagi orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahuwataala ya yang tidak mengambil endah kepada kitab dia rasakan bahawa hidup ni macam apa happy go lucky jelah kan ya. happy-happy je jalan saja ya dan ayat 22 itu Allah menyambung pula syaitan pula tadi Masya. orang yang sombong kan ya. ini cerita syaitan ustaz Syaitan ni kalau perbincangan ulama dia boleh datang dalam bentuk manusia, boleh dalam bentuk jin, jin. ya. Tapi syaitan ni lambang kepada orang yang mengajak ke arah ke arah keburukan. Ya. Jadi apa kata syaitan pula? Ha, ya. Dia kata innallaha wa'adakum wa'dal haq wa'atukum fahlaftukum. Ha, dia Syaitan berkata ketika perkara hisap telah diselesaikan, sesungguhnya Allah telah menjanjikan kepadamu janji yang benar dan aku pun telah menjanjikan kepadamu tetapi aku menyalahinya. Ya. Syaitan ngaku. Allah. Dulu, dulu dia tak yang dulu je tak ngaku, dia, dia, dia pergi goda tak yalah semayang, oh. tak yalah kau sibuk, tak yalah baca Quran kan. Oh. Tapi bila sampai ke sana nanti, syaitan pun dia lah dah tengok segala-galanya, oh. dia pun mengaku juga. Yeah. Kan? Jadi janji Allah benar, janji aku fah apa istilahnya? Yeah. Fa akhlaftukum. Aku khilaf, aku tidak tepati. Mm -hmm. Wa ma kana li alaikum min sultan ya. Sebenarnya pada aku ini tak ada pun kekuasaan ya. Dan aku sebenarnya tapi kamu yang menyahutnya mm. fastajab fastajab tumli. Mm. Ha, itu istilahnya tuan-tuan ya. Syaitan ini dia menyeru tu dia bukan sultan, bukan kuat sangat pun. Tapi pasal kalau kita lemah tuan-tuan, iman kita lemah, Kesannya syaitan was-was was, -was fi sudurin nas itu dia was-was dia kata tak payahlah baca Quran sibuk sibuk kan sibuk kan ala lambat sikit solat pun tak apa kan asal solat kan asal solat asal, asal, kan? asal yang penting solat <laughs> dia pasal dia dia lemah dia dah mengaku dah tu tetapi disebabkan kita lebih lemah kerana iman kita yang lemah maka ia menang di atas dunia ini pelajaran untuk kita apa iaitu kita kenalah kuatkan iman kita dan salah satunya Al-Quran. Yang kita baca ini kita akan kata oh betul jugalah kan lepas ni kita takkan cepat mengalah kan ataupun dalam surah al qiyamah tu suka memberi alasan-alasan. Ya, perkataan yang digunakan oleh syaitan apa? talumuni walumu anfusakum. Jangan kau cela aku, jangan kecam aku. Ha kan? Jangan kecam aku. Kecamlah diri kau sendiri. Ya, itulah yang Allah beri dalam surah Al-Qiyamah, iaitu Allah bersumpah dengan Wala uqsimu bin nafsil Lawamah Ha, tu maksudnya kecam diri. Kalau kita kecam diri kita dekat dunia ini, insya-Allah kita tidak kecam diri kita di akhirat. Tapi kalau kat dunia ni kita kata tak naklah, saya tak sukalah yang apa rasa bersalah, ada orang tak suka rasa bersalah. Dia rasa macam rasa bersalah itu tidak moden. Zaman moden ini semua apa uh, everything can do. <laughs> semua boleh boleh buat kan. Tak. Itu bukan kaedah di dalam kita membawa iman dalam hidup. Iman sanggup untuk ditegur ya mengaku saya salah ya Allah aku bertaubat ya. Itu yang dibuat oleh Nabi Nabi Adam. Dan seterusnya kata syaitan ma ana bi musrihikum wa ma antum bi musrihi ya aku tak boleh tolong kamu kamu tak boleh aku Masyarakat. ini kali ini kafartu bima asyraktumuni min qabl aku kufur kepada apa yang kamu syirikkan. Ha oh, dia dia pula yang dia, dia berlepas pula dia. Dia belepas, dia berdakwah pula kat sini <laughs> ini, kan. Tapi dia dah satu geng, yeah. satu tempat di neraka jalan. Oh, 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 oh. Ini perkara yang perlu kita sedar tuan-tuan yang kita ambil pelajaran paling kurang tiga perkara ya sepanjang kita berbincang Masa hari Allah. ini ya. Yang pertama apa? Yang pertama kita kenalah istighfar selalu kerana itulah yang dibawakan oleh rasul perjuangan rasul nak membawa kita agar sentiasa beristighfar ambil guna peluang yang ada mohon ampun pada Allah hmm. ya itu yang ada pada ayat 10 Allah nak kita ni istighfar banyak-banyak selalu baiki keadaan kita Allah bagi peluang malah sekarang ni ekstra peluang. Ya, PKP 3 ini ya Allah, cuti bukan cuti kan? Ya. Tapi maksudnya Allah memberi peluang untuk kita Allah bagi masa. Ya. Yang pertama. Yang kedua, tawakal kepada Allah inilah cara untuk menguruskan stres kita. Ya, banyak tawakal, wakilkan pada Allah. Nak buat projek wakilkan pada Allah. Kita buat mana yang kita mampu tapi kita yakin bahawa Allah akan jaga kita pada ayat 12. Ya, pasal Nabi Nabi dahulu hmm. dia sabar atas siapa-siapa yang menyakitkan Betul. hati dia. Kalau tidak Betul. kita stres. Ibu-ibu di rumah akan stres, ayah akan stres di kat rumah tengok anak tuang air tumpah, kan, buka peti ais. Kan, habis kita nak makan, eh dah habis makanan contohnya lah tuan -tuan, ya Tapi insyaallah tentuan taklah tak lah, begitu. Yeah. Kalau stres ke sakit hati, kena ingat kita cuba sabar hmm. kerana itu tanda bahawa kita ini amat wakilkan Allah. Ya, kita amat berpegang kepada Allah. Yang kedua dan yang ketiga pada ayat 19 hingga 20 itu gunakan umur berbaki untuk kembali kepada Allah Subhanahu taala. Allah kata suruh tengok ya kepada apa yang ada di langit di bumi ini hmm. ya. Uh, kerana itu semuanya adalah al-haq. Hmm. adalah betul-betul daripada Allah Subhanahu taala. Jadi umur kita untuk apa? umur kita ni memang untuk betul-betul kerana Allah. Ha ya gunakan umur ini untuk kembali kepada Allah yang maha berkuasa. Kalau tidak Allah gantikan kita dengan orang yang lebih baca Quran. Allah kan. Kita di diketepikan, kita hidup macam biasa kan tapi Allah ketepikan ada kumpulan yang baca Quran dan harapnyalah Kitalah orang itu sekarang ini yang selalu buka Quran pada setiap hari, pahamnya dan kita rasa macam rindu sangat dengan Quran. Kalau itu yang berlaku pada tuan-tuan yang berada di rumah, sebenarnya itulah cara terbaik kita menggunakan masa umur kita dan kita kena kempenkan lagi. Share dekat Facebook sekarang, ya, beritahu pada kawan, beritahu pada makcik, pakcik, telefon. Quran Time, ha, salah satunya lah kan yeah. pasal masjid tak boleh pergi, sebabnya so, yeah. inilah kita gunakan peluang yeah. untuk kebaikan tiga perkara yang kita doakan agar Allah bekalkan iman yang manis dalam diri kita jauh daripada keburukan kufur bersama dengan Ustaz untuk kita doa terima kasih Ustaz ayuh kita sama-sama mohon kepada Allah SWT اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله الامين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انت الشافي لا شفاء الا شفاؤك اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الاسقام بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم Allahumma ya Allah wa ya Rahman wa ya Rahim Kami menadah tangan memohon ke hadratmu, ya Allah Ampunkan dosa-dosa kami Ampunkan dosa-dosa ibu dan ayah kami Ampunkan dosa-dosa pasangan kami Ampunkan dosa anak-anak kami ya Allah Kasihanilah ibu dan ayah kami sebagaimana mereka kasih kepada kami sejak kami kecil lagi ya Allah. Allahumma ya Allah wa ya Rahman wa ya Rahim Engkau lah yang maha penyembuh akan segala penyakit ya Allah Tidak ada sesuatu penyakit pun yang tidak dapat disembuhkan Melainkan dengan kehendakmu jua ya Allah Maka ya Allah kurniakan kesembuhan buat saudara kami sahabat kami yang kini sedang dirawat Covid 19 ini ya Allah kurniakan perlindungan kepada kepada saudara-saudara kami di barisan hadapan ya Allah para doktor jururawat petugas kesihatan anggota-anggota keselamatan sahabat-sahabat kami petugas-petugas jabatan kebajikan masyarakat dan juga sesiapa sia juga ya Allah yang berusaha untuk mengekang wabak ini ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan kami, anak-anak kami, keluarga kami orang-orang yang celik Al-Qur'an, orang yang membaca Al-Qur'an, orang yang memahami dan mengamalkannya. Jangan kau jadikan anak-anak kami, jangan jadikan diri kami orang-orang yang buta Al-Qur'an, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Tuhan kami dengan barakah Al-Quran ini ya Allah Jadikan anak-anak kami anak-anak yang mampu Memperdengarkan Al-Quran ke telinga kami Di saat kami terbujur kaku satu masa nanti ya Allah Perkenankan doa kami ya Allah Perkenankan doa kami ya Rahman Perkenankan doa kami ya Rahim Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan kami anak-anak yang salih dan salihah, anak-anak yang mentaati perintah-Mu ya Allah, anak-anak yang mendengar kata ibu dan ayah kami, anak-anak yang berusaha seupaya kami untuk menggembirakan ibu dan ayah kami ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami kini berada di akhir Syaban di penghujungnya maka ya Allah pertemukan kami dengan Ramadan penghulu segala bulan berkatilah kami di saat ini ya Allah Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Ya Allah pilihlah kami menjadi hamba-hambamu yang mana hatinya senang, tenang, mudah mengeluarkan infak pada jalanmu, Ya Allah. Yang berwakaf hartanya pada jalanmu, Ya Allah. Bi rahmatika, Ya Arhamar Rahimin. Rabbana atina fi dunya hasanah. Wafil fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya, karim. Amin amin ya rabbal alamin. Moga-moga Allah menerima doa yang kita panjatkan sebentar tadi ustaz ya bersama terima. dengan tuan-tuan yang berada di rumah yang mengaminkan segala doa yang ada sebentar tadi. Doa adalah salah satu senjata penting bagi orang yang beriman dan doa ini adalah salah satu daripada tanda kehambaan kita yang benar-benar sebagaimana Allah nyatakan pada ayat 186 surah Al-Baqarah ayat yang hadir selepas bulan puasa misalnya bulan puasa bulan Ramadan sebagai bulan Quran dalam masa yang sama tuan-tuan masih lagi kita memerlukan ya memerlukan wakaf ya saya menyeru kepada tuan-tuan yang berada di rumah yang masih lagi ingin berwakaf untuk diri untuk nama ayah nama ibu ya agar lebih banyak lagi manfaat Al-Quran dapat dikongsikan ada tertera di atas skrin 6 nombor akaun ya uh, yang boleh tuan-tuan uh, wakafkan al-Quran akan dihantar ke hospital-hospital, pusat kesihatan seluruh negara uh, dan kita doakan agar lebih banyak lagi manfaat Quran ini. Quran Kari. memang bermanfaat Kari. ya tetapi mushaf itu dapat dimanfaatkan oleh frontliners ya yang boleh, kan? Ya, lebih ramai lagi Semuanya. yang boleh mendapat manfaat daripadanya. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan Allah sekalian, ini adalah bahagian yang kedua Surah Ibrahim insya-Allah. Esok insyaallah kita akan melihat kepada apakah nikmat Wah. orang di syurga Wah, ya dan macam mana nak dapat syurga Allah itu Allah. ya syurga tu manis hmm. ya dia punya bahasa untuk ke syurga itu namanya iman oh, ya insyaAllah. jadi apa kaedahnya hmm. kita akan saksikan insyaallah hari esok 12:30 hari ya di Malaysia Quran Time dan ulangan pagi program pada hari ini jam 10 bagi tuan-tuan yang mungkin tertinggal ke kan ataupun tadi tak sempat salin ke hmm. boleh baca balik pada jam 10 ke 11 sat uh, hari Ahad 11 Ahad 11 ah, 11 ya. oh, ah itu saya kena saya pun so, kena ingatkan so, juga pada tuan, -tuan ya uh, hari Ahad saja ah, Ahad, ahad saja pukul 11 yang lain semua pukul 10, 10 malam, malam. ya jadi lewat sikit tapi hari Ahad PKP ni ya okey dah okey okay uh, lagi uh, ya yeah. okey okay. jadi pukul 11 <laughs> malam yeah. untuk ulangan malam ini yeah. dan kita akan bersiaran untuk bahagian ketiga surah Ibrahim surah 14 insyaallah pada hari esok Malaysia Quran Time musaadah COVID-19 Assalamualaikum